Saya tak dulu lah. Kita edit dulu. Kan junam kat sana susah dah nak ambil. Jatuh dalam padang. Ambil daripada padang. Jangan pergi jauh sangat, silau ni. Fly dah molek dah, cuma dia ambil lajak jauh. Tak ada ni okey dah. Dive junam yang macam burung. Wire terbuka tu, wire receiver. Bateri zinc kan? Sedap. Receiver tu. Receiver. Receiver ni dia. Sakit ah. Buruk ah. Tak terus sikit ah. Pakai 3S saya.